Saw that. In front. Hey, what I don't do? Right, whoa, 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 right. Tak apa. Dekat across here, Ji. Pusing, Ji. Tak boleh. Dia pergi sebelah sana. Abang tahan je. Dia pusing sekarang. Okey, jap lagi sampai. Okey, jap. Okey. Pusing balik tu. Okey, boleh. Okey, go. Jadi. Okey, go. Lock, pergi cepat. Okey, abang. Coming out. Look at that. Dia pusing kat abang. Oh, pusing balik pula. Pusing mat. Eh? Pusing ke depan semua. Okay, out. Come out already. Saw that. Stand by. Okay, look here. 3, 2, 1. Oh, look at that. Okay. Oh, close up. Okay. Try scale out.
Saya dah pusing, saya dah tengok tau. Ini lain macam je, Mat. Bye bye. Yeah, thank you. Good fight. Hey, smile. Yeah.